tengok botol. Tak boleh, ayah pun. Ayah buat kamera ke nak hantar kat ITU? Ayah nak. Ayah nak. Macam orang yang sekecil-kecil kan? Baby, sini baby. Dia tak lari. Baby duduk. Dia duduk. Duduk. Kakak. Oh, tu. Ayah pegang bodi. Ayah pegang bodi. Dengan ini ya. Sini, sini, sini. Dia buat ngantuk. Hmm. Ayah, nak. Ayah, nak. Ayah, nak. Ayah, nak. Jalan ke naik kereta api? Nak jalan. Tu naik, ramainya. Nak jalan. Panai. Wait.